100 ka. Oo nga, magat ka! Oo nga, magat ka! Nagchigi ni! Rino, kita pase! Rino, kita pase! Kiya, kita pase mo! Kiya, mo! Kiya, mo! Tengok, tanda lang doon mo! Tanda! Tanda lang doon! Papa tu ada panggil. Ambil green, ya green ada green. Green ada. Wah, tiga orang. Tiga, main molek. Ambil green, ambil green tau. Kacing green. Jangan lepoi, jangan lepoi bolok. Aku nak bawa bolok lagi. Tadi ha. Kau pergi dia. Jangan dia. Sorry, sorry. Ah, dah dia. Aku nak bolok. Aku nak bolok. Ya, kali dia lagi. Jangan sai-sai aku. Apa? Okay, pada usul lah, usul lah. Wait. Okay. Terima kasih.